dapat Mika ni. Yo, warna merah-merah dia. Betul, betul. Mana yang senang masuk? Oh, apa? Reloading. Mana dia tadi? Enemy down. Killing spree for the blue team. The blue team. Kita fight dengan ni lah orang. Random je lah. Random betul. Tak random je lah. Dia je. Pantai sampai mampus. Kenapa sensi? Ada kat IG lah ni. Atas juga tu. Dia tu. Atas tu punya kan tu position tu. Seperti mana dalam extension tu. Ada action. Yang dikasih sanggup dah. Eh, real ke tak real ni boleh? Okay. Oi. Ha? STA action tu. Gila, mancing tu. Ya, action tu. Baru aku dah kata dah rumah. Oh, rumah tak ada orang tadi. Ini rumah kan? Team man. Let's go. Kereta tak ada. Bocil punya kereta terbalik lagi. Kereta aku merah. Macam mana? Macam mana nak beli West Wager ni? West Wager ni. Kalau buat kereta tak betul ni. Sen, kau beli wash wagon berapa, Sen? 40. Wui! Haa, Mika nak beli tu. Mika 10. Mika mana? 10. Haa! Expire! Wui, BSD, bos! Haa, elik. Wui, dah kacauan. Sudah boleh dah udak kita ni, Mika. Eh, join group aku, Mika. Boleh lah, join group. Wash wagon, eh? Gila lah, Mika. Baik, Mika. Baik, gila. Apa boleh main pistol? Maybe aku king. No mercy! Clear! Unite tu. Oh, apa. Hey, ada orang di tepi aku. Oh. Anjing benda dia. No mercy! Aku banyak ramai dah orang ni. Oh, anjing. Reloading! Ramai dah belakang ni. Waduh, bonzo kat sini. Dia tadi dia lah. Dari luar circle tu. Daripada dari crew tu. Hmm, ya tu. Itulah. Korang kan tu. Dia bukan? Ah, kita tembak crew sampai tu. Kepada korang ni. Reloading! Aku tak. Daripada crew aku tembak yang dia belas tau. Kena headshot depan sini. Bukan, bukan. Cover me! Itu bukan, eh? Clear! Reloading! Itu van, eh? Kau tembak van, eh? Ben ada dengan Ben. Ben ada tim. Tim aku bunuh dia. Meleren tadi sini. Kan? Ah, tadi. Ah, killing spree for the blue team. Beli kereta aku, please. No mercy! Great! You're about to win! The red team doesn't have a lot of time left! Blue team victory! Apa yang STE ada di komen ke apa? Saya kata, Ben ni siapa tu? Anak buah. Okay, let's go ni. Ha? Min. Okay. Min. Min. Okay, let's go. Okay, alright. Masuk room. Jom.